Okay guys, kita di KRTU guys, Kelab Rekreasi Tentera Udara. With Pronik. Woi Pronik. Our pilot. Abang Ijang. Jangan underestimate diri. Lima dulu. Wow, tarik. Mana? Oi. Nasib baik tak air, tapi cantik lah tu. Okay, tu bang, tengah-tengah. Tu Azal. Wah, dia ikut kuat. Ui, ui. Tu dia sesi teropong meneropong. Oh, teropong. Teropong sama bro. Okay, balik, come on. Come on. Okay, first hole. Pro Ijam pa. Pony double. Pro. What? Berapa jadi? Abah Sarul bugi. And me bugi. Berapa? To the hole berapa? Punya masih 65 ni masih mencari. Betul lah, 165 center. Tanya 165 je. Okay, ada orang, kita tunggu. Okay, honor to Pro Ijam sebab dia par tadi. Masak ni, masak. Oh, kanan. Okay. Oh, tak sampai. Wow, tarik. Mana? Oh my god. Okay, Bayi Jam dah double. Ponik third shot. Going for third shot now. Yeah, boogie is good. Yeah, ambil kiri. Amboi, practice bagai ni. Oi, ini aku tension ni, dia dah praktis-praktis ni. Oh, terketuk di situ. Okey. Okey, Abang Saro 3 on. Pony 3 on eh? 3 on. Saya 2 on. Saya tak tahu, saya ada satu je. Diorang ada last hole dengan last hole lah. Kalau yang sawit ni last hole, index tu. Okay, for bogey. Oh, kurang. Okay, double. Okay, square. Mana ni, takkan jadi 8. Hari tu main 9 lebih tau. Oh, pandai.
tak cukup kuat. Oh, tarik. Okey. Dia satu bagi main pokok lah. Okey, kita dah dekat third hole. Oh, ni tadi apa tadi? Double eh? Double. Ni tadi double. Semua double. Oh, semua double. Apa? Yang ni boleh diketengahkan. Bang. Aduh, ramai juga. Mesti ramai peminat ni. Ya Allah, situ aja. Bodoh. Bangka. Kita bangka. Okey, pot ni. Tipu ni. Siut. Kena tipu. Okey. Oh, kurang eh. Okey, dia dah 6 situ. 6 on. Poni 4 on. Pandai. Pandai. Wow, terlepas bro. Okey, 5 situ. Ada sekali. Delete. Kau apa tu Zirun? 5 situ. 6 lah. Alah selur je ni. Oi, apa sekarang aku buat? Tu dah 6. 7, 8 lah. Eh, 7 sorry. Lah. Okay, 8 dia. Lah, 6 tak masuk. Tu 7 masuk lah. Oh ya ya. Lupa. Oh, cik. Itu pun teragak-agak tu. Okay, one good shot. Kau dah main macam baseball lah kau ni. Oh, kanan. Okay, ada. Oh, bawa buku kot. Okay. Sementara dia nak mencari. Baik, kita balon dulu. Kalau mak, dia dah jumpa habis ya. Okay, ya. Oh, dia jumpa dah. Habis dah. Kalau mak. Ini rival ni tak boleh ni. Rival ni tengah-tengah ni. Oh ye. Yeah. Besar kita ni. Jumpa dah. MK, macam mana MK? Siap Malaysia. Mati kita ni. Jumpa dah. Patutlah selama ni. So, oh my god. Pah lah tu, pah. Eh. Oh, bugi. So. Ha. Empat on kan? Tiga on. Okay ni, birdie man. Go. Oi, nasib baik. Okay, pa. Aku kena masuk ni, arah betul. Masuk.
Laju, kita laju sangat. Boleh, boleh, ponik boleh pakai tu. Pukul 10 je. Kanan. Aduh, enak macam tu je. Susah benar. Macam tu je main. Apa nak susah-susah. Oi. Nasib baik tak air, tapi cantik lah tu. Okay, tu bang, tengah-tengah. Tu, Zat. One good shot, Nick. One good shot. Fuh. Oh, kanan. Masuk kan. Thank you.